Operasi dua pusat hiburan berunsur perjudian di Pekan Simpang Kuala Lestar berakhir apabila diserbu pihak berkuasa. Serbuan sempena Ops Dadu itu disertai sepasukan pegawai dan anggota polis Jabatan Siasatan Jenayah Kota Star. 11 mesin simulator, 3 chip tambah nilai kredit simulator dan wang tunai berjumlah RM1,190 dirampas dalam serbuan itu. Polis telah membuat pemeriksaan dan buat serbuan di dua premis yang dikatakan pusat hiburan berkeluarga. Ya, kita masa pemeriksaan kita mendapati kedua-dua premis tersebut mempunyai lesen hiburan, edikmen hiburan dan tempat hiburan 1997. Mereka mungkin lesen. Tetapi kita mendapati sebahagian pada permainan itu adalah berunsur perjudian. Apabila ada unsur perjudian, kita telah buat rapasan. 27 individu terdiri daripada 22 orang lelaki, 3 wanita, penjaga premis dan seorang pengunjung turut diberkas. Mereka yang ditangkap dan hasil serbuan dibawa ke IPD Kota Star. Kes disiasat di bawah Seksyen 4B Akta Rumah Judi Terbuka 1953 kerana menganjurkan perjudian berbentuk mesin perjudian komputer.